Salam sejahtera, nama saya ialah Kintinis. Saya belajar di SJKT Merlimau. Merdeka! Bendera berkibar di rumah Pak Agus. Di halaman rumah pasang belita. Menjelang tiba 31 Ogos, tarikh kemerdekaan negara kita. Setiap tahun menjambut merdeka, jalur gemilang berkibar megah. Sejarah negara jangan dilupa. Beratus tahun kita dijajah kaum Melayu, Cina dan India. Hidup sejahtera bersatu padu. Jasa pemimpin jangan dilupa. Rakyat terbilang negara maju. Merdeka, merdeka, merdeka. Sekian, terima kasih.